Bismillahirrahmanirrahim. Nawat ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifadah wal hasalat masuk kitabillahi wa sunnati rasulih ibtiqa wajhihi qurbihi wa sawabihi ila hadrati sayyidina syafi'ina rasulillah Muhammadin abdillah sallam sanila arwahi jami' masyayikhina wa masyayikh walidin wa walidina walidikum amatina wa amatikum amatil muslimina ammah wa man amara hadan wa kan sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abada Allah fihi innallaha tawashahum birrahmah wal maghfirah wa yaskinhumul jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadrati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi wa bi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, hadirin, muslimat, hadirat, al-musyahidin wal musyahidat. Tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah, insyaallah kita teruskan pengajian kitab Rahiqul Makhtum, sirah perjalanan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita masuk pada bab tentang Sayyidina Hamzah memeluk Islam ya. Muka surat 159. Baik. Sebelum ini sudah kita kongsikan beberapa perbuatan atau kelakuan yang dilakukan oleh kafir Quraisy terhadap baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Nabi ketika sujudnya dipijak oleh geng-geng atau gerombolan ini, geng-geng kafir Quraisy, Allah Subhanahu wa taala memberikan cahaya pada agama Islam dengan masuk Islamnya Sayyidina Hamzah. Hamzah ini arti dia singa sebetulnya. Hamzah itu singa. Dalam Islam nanti diberi gelaran Asadullah, singa Allah. Hobi Sayyidina Hamzah berburu. Berburu dia. Orang kafir Quraisy berburu bukan di hutan, di padang pasir. Kemudian Sayyidina Hamzah berburunya bukan setakat kijang, kancil, tak. Dia berburu singa. Sebab dia nama dia singa, saya boleh kena taklukkan singa. Kalau orang-orang ni kalau nak berburu singa, dia perlu ada partner dia. Apa partner? Geng dia, kawan-kawan dia, 4-5 orang. Sayyidina Hamzah seorang je. Sayyidina Hamzah. Tinggi Sayyidina Hamzah. Beliau kalau naik kuda, kakinya kat tanah. Kita sangkut tu lah kat perut kuda, kaki mengambang ya. Sayyidina Hamzah ni tak, dia tinggi. Pakcik Rasulullah SAW. Ya. Anak Sayyidina Abdul Muttalib. Jadi, memang kuatlah Sayyidina Hamzah. Yang boleh melawan Sayyidina Hamzah ini Sayyidina Umar sebetulnya. Itu dua orang ni memang ditakuti. Sangat ditakuti. Dan masuk Islam kedua-duanya berdekatan. Jadi satu pukulan telak bagi kafir Quraisy nantinya. Sayyidina Hamzah tengah berburu, kemudian dikatakan Waalaikumsalam. Baik. Dalam suasana yang disurami mendung kezaliman dan penindasan ini, tiba-tiba berkilau satu cahaya yang membakar semangat orang Islam, yaitu Islamnya Hamzah bin Abdul Muttalib. Beliau memeluk Islam pada penghujung tahun ke-6 kenabian, selepas 6 tahun berdakwah Rasulullah SAW ya. Baru Sayyidina Hamzah ini masuk Islam. Pendapat terbanyak mengatakan bahawa beliau memeluk Islam pada bulan Zulhijjah. Ini musim-musim haji. Kebiasaan Sayyidina Hamzah bila lepas berburu dia pergi Kaabah, tawaf, bersyukurlah selamat boleh balik. Ya, istilahnya tahiyatul masjid lah kalau sekarang, atau solat musafir ya. Solat musafir bukan tahiyatul masjid, solat musafir. Istilahnya balik daripada berburu terus tawaf. Tapi pada masa ni beliau terus tak tawaf sebab beliau mendengar Rasulullah dipijak oleh Abu Jahal.
Dikatakan itu pun tak sengaja dia masuk Islamnya sebab emosi anak buah dia dipijak oleh Makhzumi, ini kabilah Makhzumi. Hamzah Abu Jahal kan Sayyidina daripada kabilah Makhzumi, Abu Jahal al-Makhzumi. Pengislaman Hamzah radhiyallahu anhu tercetus daripada peristiwa Abu Jahal bertemu Rasulullah SAW di Bukit Sofa, lalu menyakiti Rasulullah SAW. Rasulullah dipijak, disakiti oleh Abu Jahal, dicaci, dimaki. Rasulullah hanya diam, tidak bercakap dengannya. Tiba-tiba Abu Jahal memukul Rasulullah SAW di kepala baginda SAW dengan seketul batu sehingga luka dan berdarah. Dipukul, dimaki dia ini. Nabi diam. Istilahnya ingat nak ajak gaduh kan. Hamzah ni sebetulnya bukan gangster sangat pun. Dia penakut juga. Tapi dia sebab ada kuasa, dia ada pasukan, dia ada duit, jadi dia beranilah sebab ada orang yang ramai sokong dia. Akhirnya dimaki Rasulullah. Rasulullah diam. Memang sepatutnya kan seperti itu kan. Kalau kita maki, ikut memaki, sudah sama. Dimaki Nabi diam. Dihina diam Rasulullah. Geram Abu Jahal, diketuknya, bukan dipukulnya kepala Rasulullah SAW dengan batu. Selepas memukul ni, biasalah dia pergi ke tempat lepak dia di kawasan Kaabah sana. Kemudian dia pergi ke tempat berkumpul orang Quraisy di sisi Kaabah, lalu duduk bersama-sama mereka, cerita dia. Baru saja sebentar tadi saya jumpa Muhammad. Aku ketuk kepala dia, aku maki. Alhasil banyaklah cerita dia. Semasa peristiwa itu berlaku, ada seorang perempuan, hamba sahaya. Seorang perempuan, yakni hamba daripada Abdullah bin Jadan. Abdullah bin Jadan ni orang Quraisy juga. Sedang memperhatikannya dari tempat kediamannya di atas Bukit Sofa, ditengok daripada rumahnya. Tidak lama kemudian Hamzah pulang dari berburu sambil memegang busur panahnya. Busur panah ada di tangan Sayyidina Hamzah. Dikatakan sebelah kirinya, tangan kirinya dipegang atau dibawa singa, hasil buruannya. Ada riwayat seperti itulah. Kemudian wanita itu melihat Sayyidina Hamzah, terus memberitahu Hamzah mengenai perbuatan Abu Jahal yang dilihatnya tadi. Memaki itu bukan sekejap, bukan engkau lama. Sampai orang yang duduk rumah tu dengar, bising apa ni? Ternyata Abu Jahal tengah menghina, mencaci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lala sekali ya, nama ada orang keributan, apa keributan? Orang gaduh macam ni. Pastilah kita tengok terus sampai apa nantinya berlaku. Ini seorang perempuan ke Abu Jahal, tak boleh, dia hamba sahaya. Hamba sahaya. Akhirnya sampailah Abu Jahal mengetuk atau memukul kepala Nabi tadi. Baru dia lapor kepada Sayyidina Hamzah. Hamzah mulai berang, marah Sayyidina Hamzah. Dia merupakan seorang anak muda yang perkasa dalam kalangan kaum Quraisy, serta sangat tegas. Dia pun keluar berjalan tanpa mengendahkan siapapun jua dengan tujuan mencari Abu Jahal. Dan dia tahu Abu Jahal duduk mana, dia tahu dah. Dia terus pergi sana. Apabila dia masuk ke dalam masjid, dia pun berdiri dia berdiri dekat kepala Abu Jahal lalu berkata, "Hai Abu Jahal." Terus selalunya Abul Hakam. Selalunya orang Quraisy ini memanggil Abu Jahal kan Abul Hakam, ahli hikmah atau yang memiliki hukum di Mekah sana. "Hai Abu Jahal, berani engkau menghina anak saudaraku sedangkan aku mengikut agamanya." Ini bahasa yang diucapkan oleh bahkan bukan setakat dekat kan. Okey, kemudian ada yang mengatakan dipukul dulu baru dia cakap. Di sini tak, dia cakap dulu baru dipukul. Kemudian Hamzah memukul Abu Jahal dengan busur panahnya sehingga berdarah. Busur panah itu besar. Busur panah orang dulu yang kecil, sekarang kan masih kecil, boleh dah tali pun kecil dari kuat. Dulu orang besar dia busur panah. Diketukkan busur panah ni. Dengan sebelah sininya pegang haiwan buruannya, singanya. Diketuk pak. Terus berdarah. Bani Makhzumi tak terimalah, berdiri. Abu Jahal dengan busur panahnya sehingga berdarah. Lalu bangkitlah beberapa orang lelaki daripada Bani Makhzum dan daripada Abdul Manaf, Nabi Muhammad SAW ni, Bani Muttalib ini memang ada persaingan di sana. Yang memihak Abu Jahal, dan bangkit pula Bani Hashim memihak kepada Hamzah. Bani Hashim dan Makhzumi ini memang ada persaingan. Dan sekali perkataan Sayyidina Hamzah ini yang membuat dia tak tenang hidupnya. Apa dia? Aku mengikut agamanya. Akhirnya
Belum, dia Sayyidina Hamzah ni bukan Islam, tapi dia tak memusuhi Nabi sebab saudaranya. Dia biarlah nak buat apa buatlah, aku tak nak ikut. Aku tak nak ikut. Akhirnya ketika inilah ya ada hikmah juga ya. Nabi diam tu kan. Ketika Nabi diam, dia pukul, dihina, diam saja. Hikmahnya Allah beri pertolongan dari jalan lain. Itu selalunya orang mengalah seperti ini, bukan mengalah takut. Rasulullah bukan penakut, Rasulullah orang paling pemberani sudah. Sebab tak ada perintah suruh melawan, Nabi taat kepada Allah SWT, diam saja. Akhirnya Sayyidina Hamzah ini yang membela Rasulullah SAW. Berkata Abu Jahal, tinggalkanlah Abu Ammarah. Abu Ammarah ni julukan Sayyidina Hamzah. Kalau Abu Jahal kan Amr bin Hisham nama dia. Dipanggil Abul Hakam. Kita panggil Abu Jahal. Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, Abu Ammarah. Selalunya orang Arab memang abu-abu kan. Seperti Abu Zar. Kita kan ada juga abu sini. Abu Zar Al-Ghifari. Juga selalunya dipanggil dengan apa? Dengan anak yang pertama lah, Abu Muhammad. Abu siapa nama anak lelaki kan? Anak lelaki. Tinggalkanlah Abu Ammarah, kerana aku telah mencela anak saudaranya dengan celaan yang buruk. Sayyidina Abu Jahal ni takut kepada Sayyidina Hamzah ni. Dia memang takut lah kalau gaduh dengan orang ni, jangan. Dia ada singa-singa je boleh ditaklukkan gitu pula kan. Memang tak berani dia. Dia dah mengalah akhirnya. Abu Jahal bukan mengalah, memang takut dia. Walaupun dia disokong oleh geng dia Bani Makhzumi tadi. Maka Islamnya Hamzah radhiyallahu anhu pada mulanya boleh diibaratkan sebagai seorang yang tidak tahan melihat tuannya dihina. Kemudian Allah SWT melapangkan dadanya, lalu beliau berpegang dengan ikatan yang kukuh dan orang Islam mendapat kekuatan dengan pengislaman beliau. Selepas Sayyidina Hamzah ini berkata perkataan tersebut, malam tu dia tak boleh tidur sudah. Apa yang aku cakap? Aku kata apa malam siang tadi? Aku ikut agama Muhammad. Akhirnya dia gelisah sudah. Syaitan berbisik, dia katakan dalam sejarah siapa lupa, ada sirah Nabi, dalam sirah Nabi. Ada syaitan berbisik, Sayyidina Hamzah yang bercerita ya. Bahwasanya ya Hamzah, engkau ni pemimpin. Kalau engkau ikut anak buah, engkau akan tak jadi pemimpin. Dia pemimpinnya. Tak mungkinlah engkau jadi seorang pemimpin mengikut orang. Aib, yakni satu kekurangan lah. Satu kekurangan bila seorang pemimpin ikut orang. Patutnya dia yang mengatur orang, bukan diatur. Akhirnya dia pun pening kepala dia. Pagi harinya terus jumpa Nabi Muhammad SAW. Di hadapan Rasulullah minta keterangan lah. Minta apa? Ya Muhammad, wahai anak buahku. Saya ni cerita dia. Cerita apa? Akhirnya dijelaskan tentang Islam oleh Rasulullah SAW. Kemudian syahadatlah Sayyidina Hamzah radhiyallahu anhu. Sayyidina Hamzah ini nanti jadi hero di perang Badar. Baru perang Uhud beliau meninggal nanti. Sebab kafir Quraisy ramai yang meninggal di tangan Sayyidina Hamzah. Ada Hindun kan? Hindun isteri daripada Abu Sufyan. Abu Sufyan ini mati di tangan Hamzah. Dia tak terima. Dia ada hamba sahaya nama Wahsy tu. Akhirnya Hindun, ya Wahsy, bila engkau boleh bunuh Hamzah, engkau merdeka. Ya kan? Dapat dia banyaklah. Wahsy ni memang pakar dalam main tombak kan. Tombak jarak jauh. Wahsy tak ikut berperang pada perang Uhud. Dia jarak jauh je. Tunggu Sayyidina Hamzah tengok. Sayyidina Hamzah tengah melawan musuh, akhirnya Wahsy dari jauh mati. Ketika Sayyidina Hamzah dah jatuh, maka Hindun datang. Tapi Hindun ni masuk Islam tu. Wahsy pun masuk Islam juga. Ya, tapi alhasil itu cerita sebelumnya lah. Kemudian apa? Hindun membelah dada Sayyidina Hamzah tu dan dikeluarkan hatinya, digigitnya. Dari riwayat dikunyahnya Sayyidina Hamzah. Ini hati yang telah membunuh suamiku. Perempuan, istri daripada Abu Sufyan. Suami dia meninggal di tangan Sayyidina Hamzah. Jadi dendam lah. Tapi lala sekali dia pun berpisah dengan suaminya. Suaminya mati kafir. Dia masuk Islam nanti Hindun. Dia masuk Islam, dapat hidayah Allah, masuk Islam, meninggal dalam keadaan muslimah, iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu Sayyidina Hamzah radhiyallahu. Ini satu kekuatan yang besar datang. Jadi sekarang yang melindungi Rasulullah SAW ada melindungi dengan kuasanya Sayyidina Abu Talib, ya, dengan kuasanya.
Kemudian ada yang melindungi dengan kekuatan Sayyidina Hamzah. Tak berani nak kacau sudah ada Sayyidina Hamzah. Bahkan nanti hampir gaduh dengan Sayyidina Umar Hamzah ni. Selepas dia masuk Islam, Sayyidina Umar kan nak membunuh Nabi Muhammad SAW, kononnya lah ketuk pintunya. Kan Sayyidina Hamzah yang menghadap. Jangan risau ya wahai anak saudaraku, jangan risau wahai Muhammad, wahai Rasulullah. Saya yang akan maju menghadapi dia. Ia memang satu level ni. Baik, kemudian Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu memeluk Islam. Tak lama kemudian ini kan. Ini Sayyidina Umar ni juga berkat doa Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Umar bin Khattab ni ada kabilah dia yang masuk Islam dulu. Nama dia Ummu Abdillah. Seorang perempuan memiliki bayi masih kecil. Jadi pertama malam-malam hari Sayyidina Umar ni ronda Mekah, pusing-pusing Mekah. Dia memang kalau ada muslimin di Sayyidina Umar rapat dengan Abu Jahal. Dia kawan rapat. Abu Jahal ni gangster penakut lah. Sayyidina Umar kuat. Jadi Abu Jahal ni dia ada duit, ada kuasa, ada kawan yang memang kuat. Jadi itu yang dia berani. Sayyidina Umar bila nampak Abu Jahal menyiksa hambanya, ikut menyiksa dia. Bilal ke yang disiksa, kemudian hamba-hamba Abu Mu'aid tu disiksa, ikut. Dikatakan kalau menyiksa Sayyidina Umar daripada siang sampai maghrib, sampai petang tu. Jadi aku sampai penat, orang ni tak masuk, istilahnya tak masuk, tak balik lah. Kenapa dia masih Islam terusan? Disiksa macam tu, pelik Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kuat juga memusuh Islam. Dan Ummu Abdillah ini sama dengan kabilahnya Sayyidina Umar bin Khattab. Malam hari ketika Sayyidina Umar pusing-pusing Mekah, nampak Ummu Abdillah ini naik bukit Jabal Gubes. Abil Gubes naik. Sayyidina Umar pelik. Ya Ummu Abdillah, kau nak buat apa ni? Perempuan ya, seorang perempuan. Nak buat apa lagi? Aku di sini dilarang menyembah Allah SWT, ikut Nabi Muhammad. Jadi sudah aku panjat di sebelah sana nak kumpul dengan muslimin. Dan akhirnya ya Allah, sampai macam ni agama engkau, membela agama engkau, betul-betul yakin itu adalah betul, kata Sayyidina Umar. Saya sudah, hati-hatilah, mudah-mudahan Allah menyelamatkan kau, kata. Didoakan ya, sebab dia belum Islam ni, Sayyidina Umar belum Islam. Akhirnya Ummu Abdillah pun terus naik bukit dengan mendokong anak dia. Didokong sampai ke sebelahnya, jumpa dengan muslimin di sana, orang Islam. Ya Ummu Abdillah, kok datang lambat ni sehari ni, malam ni je? Ya aku lambat. Ada orang nampak tak? Quraisy nampak? Tak ada. Ada yang satu kampung, satu kabilah dengan aku. Siapa? Umar bin Khattab. Oh mampuslah Umar bin Khattab. Kata orang-orang dah takut semua muslimin. Alamak, kenapa engkau sampai nampak? Tapi tak ada, dia tak marah pun. Dia doakan saya selamat, kata. Oh, iya ke? Ya, haraplah yang lain menyahut. Mudah-mudahan ya Ummu Abdillah, Umar ni masuk Islam, dia katakan. Terkejut yang lain. Umar masuk Islam. Kalau Umar masuk Islam, unta baca syahadat nanti. Dia kecil lah kemungkinan. Maksudnya harapan mereka sebab melihat permusuhan Sayyidina Umar ni atau kebencian Sayyidina Umar kepada Islam ni, sangat-sangat benci ya Sayyidina Umar ni. Akhirnya itu yang dia katakan, kalau memang Umar Khattab, unta saya pun syahadat nanti. Istilahnya tak mungkin lah istilahnya macam tu. Berkat doa Nabi Muhammad SAW kan. Doa Nabi Muhammad SAW, akhirnya terketuklah hati Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar bin Khattab memeluk Islam. Sepanjang keadaan yang diselubungi mendung kezaliman dan kebiadaban ini, sekali lagi bersinar kilauan cahaya yang lebih terang daripada kilauan yang dibincangkan sebelum ini. Musannif lebih kepada Sayyidina Umar di sini penulisnya. Padahal satu level ya Sayyidina Hamzah dengan mengikut keberanian juga. Sayyidina Umar pun besar orangnya, yaitu Islamnya Umar bin Khattab. Beliau memeluk Islam pada bulan Zulhijjah tahun ke-6 kenabian. Lebih kurang kan. Sayyidina Hamzah bulan Zulhijjah tahun ke-6. Sayyidina Umar pun sama, beza hari saja. Yaitu 3 hari selepas Islamnya Hamzah. 3 hari selepas Sayyidina Hamzah masuk Islam. Baik, Rasulullah SAW pernah berdoa kepada Allah untuk Umar bin Khattab memeluk Islam. At-Tirmidzi menyebutkan sebuah hadis daripada Abdullah bin Umar dan dikatakan sebagai hadis sahih.
dan At-Tabrani pula menyebut hadis daripada Ibn Mas'ud dan Anas bahawa Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, "Ya Allah, muliakan Islam dengan salah seorang lelaki yang engkau paling suka, sama ada dengan Umar bin Khattab atau Amr bin Hisham." Abu Jahal ni Amr kan, atau Umar, Amr bin Hisham. Yani, ya Allah, aizil Islam bi ahadil umarain, dikatakan. Ya Allah, muliakan Islam dengan salah seorang dua Umar ni. Dua Umar. Ternyata bahawa antara yang berdua ini Umar yang paling disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam sejarahnya Sayyidina Umar tidur saja. Sayyidina Abu Jahal, dia tangannya tengah macam ni seperti riwayatnya. Jadi tengah apa bersedih macam ni, apa macam mana, selalu budak macam ni kan, merenung nasib. Tak elok. Macam ni tak elok, makruh. Ini kan orang-orang kafir cari ibadah mereka kan. Makruh. Sebagian ulama makruhkan, benci benda macam ni. Kalau ada orang doakan dia, tak masuk doanya. Oleh itu katakan, kenapa tak masuk kepada Abu Jahal ni? Bukan Abu Jahal kerana tak berani apa semua. Sebab dia ada mengatakan yang macam ni. Dia keadaan tu, malam tu dia macam ni. Ya mungkin dia berfikir esok nak buat apa dengan Nabi kan. Jadi kan masa ni kan dia suka menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Sayyidina Umar yang masuk Islam. Tapi sama juga Sayyidina Umar pun emosi juga. Kalau Sayyidina Hamzah tadi masuk Islamnya sebab emosi anak buah dia dipukul oleh Abu Jahal, Sayyidina Umar pun emosi juga kepada Rasulullah SAW. Sayyidina Umar terkenal sebagai seorang yang mempunyai perwatakan yang keras dan tegas. Ramai orang Islam telah menerima berbagai penyiksaan daripada beliau sebelum pengislamannya. Ramai yang disiksa oleh Sayyidina Umar ni. Di dalam diri Umar berkecamuk perasaan yang paling berlawanan, yaitu perasaan menghormati adat resam yang dipelopori oleh nenek moyang serta kecenderungannya untuk lalai mengikut hawa nafsu berhibur yang telah menjadi kebiasaannya. Pada masa yang sama, beliau juga merasa takjub dengan semangat jitu orang Islam menanggung bala bencana demi mempertahankan akidah mereka. Siksa-siksa hamba-hamba tadi kuat dia punya keyakinan kepada Islam. Itu takjub Sayyidina Umar. Tapi Sayyidina Umar ni garang, keras apa semua, dia sayang pada perempuan, khususnya keluarga. Dia sayang pada keluarga. Perempuan keluarga dia. Baik. Pada perempuan dia tak kacau, lebih-lebih keluarga dia. Iyalah anak dia itu Sayyidina Umar mula daripada itu memang tak boleh sudah. Sayyidina Umar kan kalau cerita anak dia kan menangis Sayyidina Umar. Hatinya itu memang kuat kepada rasa sayang kepada anak perempuannya. Anak dia ikut gali lubang sekali kan. Dengan pakai pakaian raya, pakaian princess, pakaian putri. Baik. Pada masa yang sama beliau juga merasa ragu sebagaimana orang yang berakal dan berfikir bahawa apa yang diajak oleh orang Islam itu boleh jadi lebih agung dan lebih suci daripada anutan yang lain. Perasaan berkecamuk ini menyebabkan beliau merasa lemah. Begitulah yang disebutkan oleh Muhammad Al-Ghazali. Baik, Muhammad Al-Ghazali ini bukan Imam Ghazali kan. Ini seorang ulama Mesir, ulama sejarah. Ini mutaakhirin baru ni. Imam Ghazali tahun 500-an Hijriah. Ini dah 1000-an ini. Memang nama syekh ini adalah Syekh Muhammad Al-Ghazali. Imam Ghazali pun nama dia sama, Muhammad bin Muhammad. 3 kali Muhammadnya, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Kesimpulan daripada berbagai riwayat berkaitan Islamnya Umar ialah seperti berikut. Pada satu malam, Umar keluar untuk menghabiskan masa malamnya di luar rumah. Beliau pergi ke Masjidil Haram dan masuk ke dalam kawasan tirai Ka'bah. Ketika itu Rasulullah SAW sedang berdiri solat dan membaca surah Al-Haqqah. Umar memasang telinga untuk mendengar bacaan surah tersebut. Beliau merasa takjub dengan susunan gaya bahasa Al-Quran. Kata Umar, aku berkata dalam hatiku, demi Allah, dia ini seorang penyair sebagaimana yang dikatakan oleh orang Quraisy. Tiba-tiba Rasulullah membaca ayat, innahu laqaulu rasulin karim wa ma huwa biqauli syair qalilan ma tu'minun. Bahawa sesungguhnya Al-Quran itu ialah wahyu daripada kami, daripada Allah SWT yang disampaikan oleh Rasul yang mulia Nabi Muhammad SAW. Dan bukanlah Al-Quran itu perkataan seorang penyair sebagaimana yang kau dakwakan. Tetapi sayang, amatlah sedikit kamu yang beriman kepadanya. Aku berkata dia ini pawang.
ya. Pawang ya, bumu istilahnya. Rasulullah SAW baca pula ayat wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilum mir rabbil alamin. Maksudnya dan juga bukanlah Al-Qur'an itu perkataan seorang pawang sebagaimana yang kamu katakan, tetapi sayang amat sedikit kamu mengambil peringatan daripadanya. Al-Qur'an itu diturunkan dari Allah Tuhan sekalian alam. Surah Al-Haqqah daripada ayat 40 sampai 43. Tak. Ini Nabi wahyu turun ni sebelumnya. Jadi Nabi baca ayatnya. Tapi memang banyak ayat Al-Quran yang diturunkan oleh sebab Sayyidina Umar. Wallahu a'lam ya. Nabi menghadap Kaabah ya. Sayyidina Umar ada di belakang macam tu. Wallahu a'lam tak. Macam mengenda. Kan kadang kita pun sama juga seperti itu ya. Kita kadang ada satu masalah, kemudian kita tak tahu nak gimana pergi masjid lah. Tak tahu ceramah tu kena kita. Aku pula yang kena. Kan ada juga kan macam tu. Ayatnya, hadisnya, ya Allah saya pula. Akhirnya balik-balik ada jalan keluar sudah dia. Oh tak ada yang kebetulan, semua Allah atur. Di dunia ni tak ada benda yang kebetulan sebetulnya. Ada benda yang kebetulan. Kebetulan tu kita, kepada Allah tak kebetulan. Kita masuk pasar raya, penuh parking. Kita masuk, keluar pula satu orang. Ya Allah kebetulan. Bukan kebetulan itu. Itu memang rezeki kita. Itu alhamdulillah lah. Ya sebetulnya itu para ulama. Ya kita bahasa kita kebetulan ya. Untuk kita kebetulan, tapi hakikatnya bukan kebetulan. Istilahnya orang memang macam tu kan. Jadi orang nak dapat pertolongan, yang satu dibuka untuk nak menolong, yang satu ini tengah cari pertolongan, ditemukan nantinya oleh Allah SWT. Yang mengetuk pintu, yang melintaskan dalam perasaan hati kita, ya Allah SWT jumpa sini. Ini macam mana Allah atur perasaan manusia-manusia ni. Yang satu baru nak gerak, baru sampai, yang satu nak keluar sana. Sama dengan Sayyidina Umar macam ni juga. Bahkan sampai akhir zaman macam ni. Dan itulah pentadbiran atau aturan daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Suci Maha Kuasa ya. Sehingga akhir surah lantas cahaya Islam mulai masuk ke dalam kalbuku. Ini riwayat Sayyidina Umar, satu riwayat ya. Itulah permulaan tunas Islam masuk ke dalam hati Umar. Akan tapi pengaruh jahiliyah dan ketaksupan pada adat resam serta pengagungan terhadap agama nenek moyang lebih kuat menguasai kebenaran yang sedang berbisik dalam hatinya. Maka dia meneruskan kerja-kerjanya menentang Islam tanpa memedulikan perasaan halus yang tersembunyi di sebalik kulit jahiliyahnya yang keras. Ya. Disebabkan sikap keras dan terlalu bermusuh dengan Rasulullah SAW, maka pada suatu hari Umar keluar menghunuskan pedangnya untuk membunuh Rasulullah SAW. Sayyidina Umar ketika nak membunuh Nabi ni bukan setakat bawa pedang, dia bawa baju perang dia, dikatakan. Kebiasaan Sayyidina Umar bila pakai baju perang nak gaduh dengan orang ni atau pedangnya sampai dikeluarkan, dia tak akan masukkan pedang tu melainkan ada yang mati, dia atau musuhnya. Jadi kalau dia dah pasang baju perang tu, dia tak akan buka melainkan sana dah hancur atau kita yang mati. Itu saja pilihannya Sayyidina Umar bin Khattab. Dia berani sudah mati, tak fikir panjang dia. Tapi ketika dalam Islam terus lembut hatinya kan, mendengar ayat Al-Quran apa semua. Baik. Di tengah jalan ya, dia tahu dia tempat Rasulullah SAW di Darun Nadwa kan, di Darul Arqam, Darun Nadwa. Darul Arqam kan. Nabi Muhammad SAW berkumpul di sana. Darun Nadwa Quraisy punya kan. Baik. Akhirnya Sayyidina Umar menghala kat sana. Di tengah jalan dia bertemu Nu'aim bin Abdullah An-Naham Al-Adawi, atau seorang lelaki dari Bani Zuhrah, atau seorang lelaki dari Bani Makhzum. Khilaf ini, Bani Makhzum kabilah Abu Jahal. Lalu lelaki itu berkata, "Kemana tujuanmu hai Umar?" Riwayat lelaki yang bertemu Sayyidina Umar ni antara tiga orang ni adalah Muslim, dia Islam. Jadi
Lalu kemana tujuanmu hai Umar? Sayyidina Umar menjawab, aku hendak membunuh Muhammad. Lalu kata lelaki itu lagi, bagaimana kamu dapat selamat daripada pembalasan Bani Hashim dan Bani Zuhrah apabila engkau membunuh Muhammad? Lalu Umar berkata, aku lihat engkau ini seperti menjadi sobiyah, pengikut, dan meninggalkan agama yang engkau anuti selama ini. Lelaki itu menjawab, maukah aku beritahu yang lebih menakjubkan lagi hai Umar? Sesungguhnya adik perempuanmu dan iparmu juga telah menjadi sobiyah, pengikut Nabi Muhammad, dan meninggalkan agama yang engkau anuti ini. Baik, adik dia nama Fatimah kan. Nama Fatimah. Ipar dia Sa'id bin Zaid. Ini tengah belajar Al-Quran di rumahnya ni. Akhirnya Sayyidina Umar terkejut juga. Adik saya masuk Islam, ikut Muhammad. Iya sekali dengan adik iparmu sekali, dengan suaminya sekali. Akhirnya patah balik dia. Tujuan lelaki ni, dia nak menangguhkan masa. Kalau Sayyidina Umar pergi sana, dia tak boleh nak lebih laju daripada Sayyidina Umar. Akhirnya ditangguhkan masa supaya dia balik kat rumah adik dia. Orang ni nak bagi tahu muslimin. Dia muslim akhirnya supaya. Lepas akhirnya ia berlaku dibagi tahu kepada muslimin. Rasulullah tak perlu risau. Rasulullah dah doa kan. Maknanya yang datang ni Umar bin Khattab, ya sudah Allah buka hatinya insya-Allah. Nabi menyikapi dengan ketenangan ketika kedatangan Sayyidina Umar bin Khattab. Yang lain sudah bukan takut, maksudnya dah bersiap sedia untuk melawan Sayyidina Umar. Sayyidina Hamzah pun tak apa Rasulullah, kalau memang dia datang aku yang hadapinya. Lantas cerita daripada belah Sayyidina Umar ini dengan segera menuju ke rumah adik perempuan dan iparnya. Ketika itu bersama-sama mereka ialah Khabbab bin Arad, yang sudah hafal Al-Quran sebahagiannya ya, yang sudah hafal Al-Quran dan mengajar suami istri tadi, yang sedang memegang satu lembaran yang tertulis surat Toha. Khabbab sering mengunjungi mereka berdua untuk mengajarkan Al-Quran. Khabbab membacakan surah itu kepada adik perempuan dan ipar Umar. Apabila Khabbab mendengar Umar datang, dia terus bersembunyi di dalam rumah, masuk bilik dia. Jadi bukan orang kuat, orang lemah dia. Fatimah ni satu bangsa dengan Sayyidina Umar. Fatimah adik perempuan Umar menutup lembaran tersebut, ditutup. Bagaimanapun Umar telah pun mendengar bacaan Khabbab semasa dia menghampiri rumah adiknya. Apabila Umar masuk ke dalam rumah, dia berkata, bunyi apa yang aku dengar di sisi kamu tadi? Mereka berdua menjawab, tidak, kami hanya berbual-bual sesama kami. Umar berkata lagi, boleh jadi kamu telah menukar agama. Iparnya menjawab, wahai Umar, apa pandanganmu jika kebenaran itu bukan di pihak pada agama kamu? Lantas Umar menerkam iparnya, lalu dihenyak dengan kakinya, dipukul. Besar Sayyidina Umar ni. Memang dia besar. Badannya lebih kurang Sayyidina Hamzah dikatakan. Bahkan sejarah pun sama, kalau meriwayatkan badan Sayyidina Umar naik kuda tu sampai juga kakinya kat tanah Sayyidina Umar. Jadi sekali pijak tu memang itulah dia. Adik perempuan Sayyidina Umar menarik Umar dari suaminya. Suaminya nak dibunuh, tak terima lah isterinya. Ditarik Sayyidina Umar. Akhirnya Umar menolak adiknya sehingga berdarah mukanya. Dia tak pukul perempuan sebetulnya Sayyidina Umar. Tapi dah tergeram, emosi sangat. Macam ni lah. Akhirnya kena juga adiknya. Ketika adiknya ni jatuh, ada darah di mukanya, baru Sayyidina Umar sedar, aku tak memukul seorang perempuan, lebih-lebih itu adik dia sendiri. Dalam riwayat Ibn Ishaq menyebut bahwa Umar memukul adiknya sehingga luka. Lalu berkata adik perempuannya dalam keadaan marah, hai Umar, jika kebenaran itu bukan di pihak kamu, maka aku akan mempersaksikan bahawa tiada Tuhan selain Allah, dan aku mempersaksikan bahawa Muhammad adalah Rasulullah. Terus syahadat di hadapan Sayyidina Umar, diulangilah syahadatnya Fatimah tadi. Akhirnya Sayyidina Umar pun, wah ini siksa pun adik saya, takkan saya bunuh adik saya lagi kan. Akhirnya Sayyidina Umar cari emosi nak lampiaskan kepada yang lain. Cari kertas itulah, kertas yang dibaca itu, lembaran tadi. Umar merasa putus harapan, namun apabila dilihat adik perempuannya sedang berdarah itu, timbul rasa malu dan penyesalan pada dirinya. Umar berkata, berikan kepadaku kitab yang ada padamu supaya dapat aku membacanya. Adiknya pula berkata, sesungguhnya engkau kotor, engkau najis. Kitab ini hanya boleh disentuh oleh orang yang suci. La yamassu illal mutahharun. Pergilah mandi.
Umar pun mandi. Dasar kan, perempuan ni kekuatan dia. Suruh mandi dia. Padahal dia tengah marah. Akhirnya mandi dia. Kemudian dia mengambil kitab itu dan membaca dengan nama Allah yang lepas mandi kan. Dia membaca dengan menyebut Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Kata Umar, ini adalah nama yang baik dan suci. Umar terus membaca Toha, kan surah Toha kan. Sehingga sampai kepada ayat yang bermaksud, sesungguhnya akulah Allah yang tiada Tuhan selainku, maka sembahlah aku dan dirikan solat untuk mengingatiku. Lalu Umar berkata, alangkah indah dan mulianya kalam ini, tunjukkan kepadaku di mana Muhammad. Apabila Khabbab mendengar kata-kata itu, dia pun keluar dari tempat dia bersembunyi dan berkata, Khabbab yang menyorok, kalau tak menyorok kena tendang juga. Kan, saya tidak Umar. Akhirnya Khabbab tadi keluar ya. Umar, saya tahu. Khabbab dah tahu, saya Umar dah mula sejuk lepas mandi baca Quran kan. Dia nak masuk Islam, akhirnya dia keluar. Dikatakan Khabbab mendengar dia berkata, terimalah berita gembira hai Umar, sesungguhnya aku mengharapkan agar doa Rasulullah untukmu pada malam Kamis benar-benar terjadi. Malam Kamis, hari Rabu, malam tadilah. Siapa yang doa malam tadi dikabulkan insyaAllah. Setiap malam Allah kabulkan kan. Lebih-lebih malam Kamis memang. Rabu memang mustajabud doa kan. Lepas Zuhur, mengatakan lepas Asar kan, malam. Rasulullah untuk pada malam Kamis benar-benar terjadi, yaitu ya Allah muliakanlah Islam dengan Umar bin Khattab atau Amr bin Hisham, Abu Jahal. Rasulullah SAW sedang berada di sebuah rumah di lereng Bukit Sofa. Umar lantas mengambil pedangnya lalu digalasnya dan menuju ke rumah yang disebut oleh Khabbab. Sesampai di sana, diketuknya pintu rumah tersebut, seorang lelaki bangun melihat dari celah-celah pintu. Lelaki itu melihat Umar di luar sedang mengalas pedang, ya, mengalas pedang lalu. Disampaikan hal tersebut kepada Rasulullah SAW. Mereka yang berada di dalam rumah mulai berkumpul, lalu berkata, Hamzah, apa kena dengan kamu? Ini tengok Sayyidina Umar kan, Sayyidina Hamzah yang membuka pintu ni. Apa kena dengan kamu? Mereka menjawab, tanya kepada sahabatnya kan, kepada sahabat, kenapa ketakutan ni? Ada apa dengan kamu ni? Mereka menjawab, Umar. Hamzah berkata lagi, oh Umar, bukakan pintu untuknya. Kalau dia datang dengan niat baik, kita sambut dengan baik. Kalau dia datang dengan niat jahat, kita bunuhnya dengan pedang. Dan siap berperang dia. Ketika Rasulullah SAW berada di dalam rumah sedang menerima wahyu, lalu baginda SAW keluar dan bertemu dengan Umar di suatu sudut rumah. Rasulullah SAW mencekak baju Umar, Nabi mencekak baju Umar dan sarung pedangnya, dan direntapnya dengan kuat sambil berkata, belum puaskah kamu hai Umar, sehingga Allah turunkan ancaman kepadamu sebagaimana yang diturunkan kepada Al-Walid bin Mughirah. Ya Allah, inilah Umar bin Khattab. Ya Allah, muliakan Islam dengan Umar bin Khattab. Lalu Umar berkata, aku bersaksikan bahawa tiada Tuhan selain Allah dan engkau adalah Rasulullah SAW. Terus asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Beliau memeluk Islam, lalu mereka berada di dalam rumah itu bertakbir dengan takbir yang dapat didengari oleh mereka yang berada di masjid. Yang kuat takbir mereka. Riwayatnya juga mengatakan Nabi mengatakan kalimat ini 3 kali. Belum puaskah kamu hai Umar? 3 kali. Merunduk Sayyidina Umar. Belum puaskah kamu hai Umar? Sebab dia suka menyiksa muslimin kan. Memusuhi Nabi, muslimin disiksa 3 kali. Akhirnya dia masuk Islam. Ketika masuk Islam ni sudah, ni ketua gangster masuk Islam. Lepas tu apa? Sayyidina Umar kata, semua berseronok. Siapa di antara kalian yang paling kuat memusuhi Islam selain saya? Dia katakan Abu Jahal. Kawan engkau lah, siapa lagi? Kan geng dia Abu Jahal. Oh, Abu Jahal. Datang kepada Sayyidina Abu Jahal. Ya Abu Jahal, dengarkan ni, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Baca syahadat depan dia. Tak Abu Jahal tak boleh buat apa lah kan. Sayyidina Umar memang jagoan dia. Balik Sayyidina Umar. Siapa yang bagian penyebar gosip di Mekah ni? Ada sahabat ni memang kalau bagi berita dia, insya-Allah tersebar sudah. Wartawan dia. Dia bagian media sosial masa itu. Jadi dia tahu. Sayyidina Umar, saya lupa nama orang ni, sahabat ni. Bukan sahabat, maksudnya orang Quraisy ni. Dia tanya, awak tahu berita yang terbaru? Apa dia?
asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus Sayyidina Umar balik je. Dari Umar balik, terus orang tu, waduh tak boleh berlaku ni, berita baru dia katakan. Berita baru, naik ke Kaabah, naik ke atas, menjerit dia. Woi, Umar masuk Islam, menjerit tu. Akhirnya Sayyidina Umar pun selamba je kan, tawaf di Kaabah. Umar engkau masuk Islam. Asyhadu alla, terang-terangan Sayyidina Umar di depan Kaabah. Asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mampuslah, habislah 2 orang masuk Islam. Dikatakan juga kabilah, ada satu kabilah ni, pembesar juga geng-geng mereka ni tak terima Umar ni rasa menantang, gaduh. Bergaduh dengan mereka. Melawan 11 orang Sayyidina Umar. Melawan 11 orang. Gaduh dari pagi sampai malam katakan. Wallahu a'lam betul ke tak betul tapi dalam sejarah macam itulah. Juga gaduh. Lala sekali ketua dari 11 ni Sayyidina Umar kejar ya. Yang lain ikut kejar jugalah, dia gaduh sama kan. Sayyidina Umar ambil matanya, dicongkel matanya. Engkau kalau tak ni suruh berhenti anak buahmu tu, kalau tak aku congkel matamu. Dia katakan. Akhirnya berhenti. Dia berhenti semua. Biarkan Umar pergi Sayyidina Umar. Bahkan banyak kali Sayyidina Umar suka ajak dia orang gaduh, tapi gaduh bukan 1 lawan 1, tak berani. Sayyidina Umar. Bahkan di sini disebutkan juga ya. Baik, dikatakan Umar radhiyallahu anhu ialah seorang yang tegas dan nekat. Pengislaman beliau telah menimbulkan rasa terhina dalam kalangan orang musyrik. Sementara orang Islam pula mula merasa kuat, mulia dan gembira. Merasa kuat, mulia dan gembira. Ibn Ishaq meriwayatkan dengan sanadnya daripada Umar, katanya, setelah aku memeluk Islam, aku cuba mengingati kembali siapakah orang Mekah yang paling hebat menentang Rasulullah SAW. Kalau ini tak tanya Sayyidina Umar, tapi diingat dengan kepalanya sendiri. Aku berkata Abu Jahal, lalu aku datang mengetuk pintu rumahnya dan dia pun keluar kepadaku sambil berkata, selamat datang. Apa tujuanmu kemari? Jawab Umar. Kawan sendiri ditanya ini. Aku datang untuk beritahu bahawa aku telah beriman dengan Allah dan Rasulnya, baca syahadat. Dan aku mempercayai apa yang dibawanya. Lalu Abu Jahal menghempaskan daun pintu ke arah mukaku sambil berkata, tabban laka. Moga Allah burukkan kamu dan burukkan apa yang kau bawa ni. Tak berani buat apa dia Abu Jahal ni, menghalau je. Ya, Sayyidina Umar masuk rumahnya, kemudian baca syahadat, dihalaunya keluar, tabban laka, celaka engkau. Macam tu je beraninya, tak berani gaduh. Bin Jauzi menyebut bahawa Umar radhiyallahu anhu berkata, seorang lelaki apabila memeluk Islam, maka dia akan diheret oleh beberapa orang lelaki lalu memukulnya dan dia memukul mereka. Ini cerita Sayyidina Umar lah. Sememangnya kalau orang Mekah ni masuk Islam, tengok orang ni. Kalau dia orang bawah, orang miskin, dia akan dihina, disiksa bahkan. Bukan dihina saja, disiksa, dipukul, dipijak, macam-macam siksaan. Bila yang masuk Islam tu bangsawan, orang kaya, diboikot, dipulaukan, diasingkan, diputus dia punya bisnes apa semua dipotong. Itu pekerja mereka lah. Sayyidina Umar kalau kecil-kecil pukul ni, ikut dia, ikut kongsi juga, ikut memukul. Aku pun datang, yakni setelah memeluk Islam, kepada bapa saudara sebelah ibuku, iaitu Al-As bin Hashim. Lalu aku beritahunya. Lantas dia terus masuk ke dalam rumah dan aku pergi kepada seorang lelaki dari kalangan pembesar Quraisy, mungkin Abu Jahal. Lalu memberitahunya, lantas dia terus masuk ke dalam rumah. Tak ada yang berani nak pukul. Siapa nak pukul Sayyidina Umar kan? Lagipun dia bangsawan. Ibn Hisham dan Ibn Jauzi menceritakan secara ringkas apabila Umar masuk Islam, dia pun datang kepada Jamil bin Ma'mar. Ini dia. Ini penyebar gosip ni. Jamil bin Ma'mar. Ada kat sini. Dia pun datang kepada Jamil bin Ma'mar Al-Jumahi, seorang yang paling kuat menyebarkan berita dalam kalangan orang Quraisy. Wah, ini tak boleh cerita kat dia lah. Ini rahsia pecah semua kalau didengar oleh dia ni. Lalu memberitahunya bahawa dia telah memeluk Islam. Lantas Jamil menjerit dengan suara yang tinggi bahawa Ibn Khattab telah menjadi Sabiyah. Sabiyah pengikut. Sabiyah ni hina kalau orang Mekah ya, sebab dia bukan pemimpin sudah. Dia mengikut orang, jadi orang bawahan akhirnya. Kalau ikutkan, tapi Sayyidina Umar mulia dunia akhirat. Ini julukan mereka je, Sabiyah. Umar yang berada di belakangnya pun berkata, bohong, akan tapi aku dikatakan betul ya. Umar yang berada di belakangnya pun berkata, bohong, akan tapi aku telah Islam. Kemudian orang Quraisy menyerbunya lalu mereka bergaduh
sehingga matahari tegak di atas kepala sampai tengah hari. Ini gaduh ni. Ini yang gaduh ni. Dekat sesama mereka dengan Sayyidina Umar. Sebab Sobiyah ini menghina. Jadi Sayyidina Umar, tak, aku bukan Sobiyah. Ada yang mengatakan Umar dah murtad, katakan. Mana ada murtad? Tak, aku tak murtad, aku Islam. Aku dalam keadaan yang benar lah. Sobiyah pun hina juga kan. Akhirnya orang Quraisy pun ramai-ramai, mereka gaduh ramai-ramai, beranilah. Sehingga matahari tegak di atas kepala. Umar merasa keletihan lalu duduk. Mereka kemudian berdiri mengelilinginya. Umar berkata, buatlah apa yang kamu hendak kamu buat. Aku bersumpah dengan nama Allah bahwa kalau kami ada 300 orang lelaki ini, saya akan membiarkannya untuk kamu atau kamu biarkannya untuk kami. Selepas itu orang musyrikin menyerbu rumah Umar dengan tujuan mau membunuhnya. Ini dalam riwayat ini. Al-Bukhari meriwayatkan daripada Abdullah bin Umar, katanya ketika beliau, yakni Umar ni, berada di dalam rumah dalam ketakutan, tiba-tiba datanglah Al-As bin Wa'il As-Sahmi, Abu Amru, dengan memakai kain litup dan baju gamis yang bersalut sutra. Dia berasal dari Bani Saham, yang merupakan bani yang bersekutu dengan kami semasa jahiliyah. Al-As berkata kepada Umar, apa halnya kamu ini? Umar menjawab, kaummu mendakwa bahawa mereka akan membunuhku jika aku memeluk Islam. Al-As berkata, mereka tidak boleh buat apa-apa kepadamu. Selepas Al-As berkata begitu, Umar pun merasa aman. Kemudian Al-As keluar dan bertemu dengan mereka yang menyusur lembah dan bertanya, kemana tujuan kalian? Mereka menjawab, ke rumah anak Khattab yang telah menjadi Sabiyah. Al-As berkata, kamu tidak boleh berbuat apa-apa dengannya. Maka mereka pun berpatah balik. Dan dalam riwayat Ibn Ishaq menyebut, demi Allah ketika itu mereka kelihatan bagaikan satu pakaian yang ditanggalkan. Merasa ketakutan. Al-As bin Wa'il tadi. Belum masuk Islam ini Al-As. Tapi kan kebiasaan daripada orang Quraisy ini, bila ada seseorang sudah melindungi dia, beri perlindungan, tak ada boleh yang kacau. Kalau ada yang kacau juga, maknanya yang mengacau tu ajak gaduh yang melindungi. Nabi nanti selepas diboikot juga, dipulaukan kan Rasulullah SAW di Syi'ib atau di lembah Abu Talib, juga ada yang melindungi Rasulullah nantinya. Tapi bukan orang Islam. Ada bahkan mereka 2 orang atau seorang tu mati kafir, masih terus kafir, yang 2 tu masuk Islam. Tapi ketika melindungi Rasulullah atau memberikan perlindungan kepada Nabi, mereka keadaan kafir tiga-tiga ini. Ada tiga pembesar lah masa itu, 3 bangsawan istilahnya. Sayyidina Umar pun dilindungi oleh Al-As ni. Rasanya Al-As tadi disebut ya, Al-As bin Wa'il. Apa yang disebut mengenai keislaman Umar itu ialah dengan melihat kepada reaksi orang musyrikin. Adapun orang Islam pula, reaksi mereka ialah seperti yang diriwayatkan oleh Mujahid dari Ibn Abbas, katanya, aku bertanya Umar bin Khattab, mengapa kamu dinamakan Al-Faruq? Al-Faruq, Al-Faruq, A2 ya, Alfa, bukan panjang kan? Al-Faruq pembeza. Jawabnya Hamzah, mengapa kamu dinamakan Al-Faruq? Jawabnya, Hamzah memeluk Islam 3 hari sebelum aku. Kemudian dia pun menceritakan kisah pengislamannya, dan di hujungnya dia menyebut, aku berkata, yakni ketika aku memeluk Islam, wahai Rasulullah, bukankah kita di pihak yang benar jika kita mati dan hidup? Jawab Rasulullah, bahkan demi diriku yang berada dalam kekuasaannya, sesungguhnya kamu berada di pihak yang benar, sama ada mati atau hidup. Kata Umar, aku berkata, kalau begitu mengapa kita bersembunyi? Demi Tuhan yang mengutuskan kamu dengan kebenaran, kita mesti keluar, kita perang je lah. Kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, sebetulnya kami ni, kita ni dalam keadaan yang benar ke yang salah? Tak, kita benar. Allah ridha kepada kita. Ya sudah, kalau kita benar, mereka salah, kita perang je lah dengan mereka. Ya tunggu dulu Umar, ini bukan maksudnya perang. Ya, ini nak segera berperang. Ada yang mengatakan, dia riwayat memang banyak ya. Sayyidina Umar pergi ke Ka'bah, dia tantang orang-orang Quraisy. Satu persatu lah, bukan berjamaah. Ditantang macam tu. Siapa yang ingin anaknya jadi yatim? Mbak sini. Siapa yang nak isteri jadi janda? Datang sini. Ditantang sini. Orang lelaki-lelaki tu. Dia tak ada berani kalau lawan satu kan. Sayyidina Umar bin Khattab. Kami yang mengisytiharkan Islamnya tadi. Lalu kami pun keluar dengan Rasulullah SAW dalam iringan 2 baris. Hamzah berada pada satu baris dan aku berada dalam baris yang satu lagi sehingga kami masuk ke dalam masjid. Kata Umar, lalu aku melihat kepada orang Quraisy dan kepada Hamzah, lantas mereka ditimpa kesugulan yang tidak pernah ditimpa sebelum ini.
Sejak di hari itu Rasulullah SAW menamakan aku dengan panggilan Al-Faruq, pembeza. Yani ketika Rasulullah datang ke masjid ini dengan Hamzah dan Al-Faruq dan Umar, nampak muka-muka orang musyrikin itu ada beza. Al-Faruq pembeza kan. Tapi alhasil Al-Faruq itu pembeza lah, yang memberikan perbezaan. Yang memberikan perbezaan. Pembeza daripada hak dan batil. Bahkan orang kalau dilanda ketakutan di rumahnya, kenapa rumah saya ini malam ada je orang masak, padahal ibu tidur kan, akak tidur, siapa masak dalam dapur kan, contohnya lah. Tulis di pintu dapur tu Al-Faruq, Al-Faruq bahasa Arab lah, Al-Faruq. InsyaAllah tak masak lagi sudah dia, pindah dapur nanti dia. Kalau ada selalunya pelajar kan, pelajar selalu diganggu apa? Diganggu selalu ini hadas besar. Kalau malam tu tidur hadas besar, esok kena mandi, sejuk-sejuk macam ni kena mandi subuh sebelum subuh kan. Apa tulis di bantalnya tu Al-Faruq, tak datang dia sudah, cari benda lain. Jadi kalimat Al-Faruq itu ditakuti syaitan. Kan Nabi bersabda kan, inna syaitana, sesungguhnya syaitan akan mengelak daripada jalan yang dilalui Umar, dari bayangan Umar. Memang ditakuti syaitan. Al-Faruq tadi. Banyaklah kelebihan Sayyidina Umar kan, banyak. Yang di Mesir Sayyidina Umar kan, yang Sungai Nil tu yang meminta korban selalu. Sayyidina Umar cukup kirim surat saja. Daripada hamba Allah Umar bin Khattab, takut dia. Di riwayat Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, kami tidak berupaya untuk bersembahyang di sisi Ka'bah melainkan setelah Umar memeluk Islam. Baik, itu perbezaannya ya. Mereka merasa aman ada dengan masuk Islamnya Sayyidina Umar. Diriwayatkan daripada Suhaib bin Sinan Al-Rumi radhiyallahu anhu katanya, apabila Umar memeluk Islam maka Islam mulai zahir dan dia menyeru kepada Islam secara terang-terangan. Kami pun duduk di sekitar masjid dan beberapa halaqah atau lingkaran dan kami bertawaf seliling Kaabah. Kami dapat membalas terhadap mereka yang berkasar dengan kami dan kami pulangkan sebahagian yang pernah mereka lakukan. Diriwayatkan daripada Abdullah bin Mas'ud katanya, kami sentiasa merasa mulia sejak Umar memeluk Islam. Wallahu a'lam bishawab. Ini menandakan keberanian Sayyidina Umar ini. Yang tadi ketakutan tu sebab ramai sangat manusia kat luar rumah dia. Sayyidina Umar. Tapi kalau terang-terangan setakat 11-10 orang berani Sayyidina Umar. Sebab muslimin 1 lawan 10 dia tak boleh turun, tak boleh mengundur. Kalau 1 lawan 10 muslimin mula-mula kan tak boleh mengundur. Mula-mula kemudian Allah ringankan 1 lawan 2. 1 lawan 2 tak boleh mengundur. Kalau mengundur dosa besar. Istilahnya kalau pasukan muslimin 200 atau 100, sana 300 kan, tak boleh mengundur, terus maju terus dan Allah akan bagi pertolongan. Tapi kalau 100 lawan 500 atau lawan 400, itu boleh mengundur bagi mereka, sebab 1 lawan 3 dalam surah. Mula-mula tak, 1 lawan 1000 tak boleh mengundur, maksudnya 100 lawan 1000 tak boleh mengundur, kena maju terus. Mengundur dosa besar nanti. Memang berani lah orang-orang. Sayyidina Umar, Hamzah, insya-Allah ada sentiasa kan. Untuk saat ini ada. Untuk Islam ya, tapi bukan di kawasan kita ya. Untuk di kawasan muslimin insya-Allah ada. Tapi singa-singa Allah ini selalunya akan sedia ada di Malaysia, insya-Allah ada juga, tapi kita tak tahulah siapa. Sebab kalau Islam ni tak ada orang seperti ini, dia tak akan bertahan. Dan Allah akan membangkitkan atau membuat satu hambanya menjadi seperti mereka ni. Ada seperti Sayyidina Khadijah yang memberi harta apa semua kan ada untuk Islam. Ya harap di Ribat Al-Mustafa ni ada Sayyidina Hamzah. Jangan Sayyidina Umar pula. Baik, insya-Allah kita sambung dengan khatam Quran insya-Allah.